Suami sudah stabil, kereta ada dua, rumah ada dua, nafkah cukup semua. Nak kahwin, isteri tak bagi. Apa perlu suami lakukan? Bersabar. Apa sebab mu nak kahwin lagi? Ha. Dia jawab. Tak apalah, siapa kahwin seorang? Ha? Siapa dah kahwin? Mu kahwin lagi? Belum? Mu? Dah kahwin? Seorang? Kedua? Ada tak rasa nak seorang lagi? Ada rasa? Untuk apa? Seronok? Seronok? Dah ayah. Jadi kalau dah ada seorang isteri, satu sudah memadai. Melainkan tak dapat zuriat. Okey? Atau isteri pertama suruh kahwin lagi. Nah, kalau kita tak kahwin, dia nak bunuh diri. Itu lain. Okey? Sebab apa? Sebab perempuan itu problem. Awak sudah ada satu problem, jangan bagi jadi dua problem. Okey? Faham? Dah tu ustaz, tak apa pula. Saya nak buat modal kuliah. Okey?